pergi bagi memberikan pandangan kita kepada pihak kerajaan terhadap isu-isu yang berkaitan dengan Islam. Kerana pada kali ini terdapat usaha yang dibuat oleh satu kumpulan NGO di Malaysia ini yang menamakan diri mereka sebagai Komango, yang menggabungkan hampir 54 NGO-NGO. Tapi hasil daripada penyelidikan kami hanya 12 saja yang berdaftar di bawah ROS. Dan mereka itu dalam negara? Mereka dalam negara. Dan dalam masa yang sama juga terdapat beberapa NGO daripada luar negara yang telah pun mengangkat beberapa isu kepada pihak United Nations, kepada pihak Human Rights Council ini. Dan bagi kami, antara isu-isu yang kita lihat kalau tidak ditangani oleh pihak kerajaan dan kita juga pihak NGO Islam tidak sama memberikan peranan, memainkan peranan, ianya amat berbahaya kepada kedudukan Islam dalam perlembagaan, kedudukan mahkamah syariah. Malah ada di antara saranan-saranan mereka itu saranan yang sudah luar daripada tabiat manusia yang asal seperti mana kita sebutkan di peringkat awal tadi. Jadi rombongan kita ke Geneva pada kali ini adalah untuk tadilah membantu memberikan input-input kepada pihak kerajaan dalam isu-isu khasnya yang berkaitan dengan Islam. Kerana kita melihat satu usaha yang cukup terancang oleh pihak-pihak ini untuk cuba mengganggu-gugat kedudukan Islam dalam negara kita, dalam perlembagaan, kedudukan mahkamah syariah dan hal-hal yang berkaitan dengan dakwah, dengan al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, semuanya nak diusik dan semuanya nak diganggu-gugat. Dan apabila Ustaz Hassan menyebut coalition tadi ataupun Komango, sedih sekali mereka adalah majoriti NGO dalam negara, maknanya mereka adalah the citizen of Malaysia, rakyat Malaysia. Jadi saya dikhabarkan dan saya sempat melihat beberapa peruntukan perenggan 1 tentang kebebasan murtad, perenggan 6 dan 8 tentang memaksa tafsiran racism menurut secular liberal barat, perenggan 6.1.1 menghalalkan seks songsang dan sebagainya. Siapa coalition ini kalau dengan izin Datuk boleh dedahkan dan bongkarkan? Coalition Komango ini adalah Coalition of Malaysian NGO for UPR Process. Terdapat 50 lebih yang didakwa sebagai NGO tetapi kebanyakannya tidak berdaftar dengan Registrar of Societies. Dan antara NGO-NGO yang dinamakan di dalam laporan ini, yang kita ada laporan ini, termasuklah All Women's Action Societies, SIS Forum Berhad, termasuklah Persatuan Guru Tadika juga ada. Persatuan Guru-Guru Tadika, Positive Malaysian Treatment Access and Advocacy Group, dan banyak, ada 50 lebih yang yang disenaraikan di dalam laporan yang dibuat ini. Dan tuntutan mereka sebagaimana yang Amin katakan tadi memang agak menggerunkan, mencabar kedaulatan Islam, mencabar orang Islam sendiri di dalam pegangan kita, di dalam amalan kita sendiri. Seks songsang adalah satu perkara yang diwar-warkan, yang diperjuangkan supaya ianya menjadi norma di Malaysia ini, bukan lagi menjadi suatu kesalahan. Seksyen 377 A, B, C dan semuanya ingin dimansuhkan. Malah enactment jenayah syariah di negeri-negeri pun diminta supaya kerajaan-kerajaan negeri supaya memansuhkan enactment jenayah ini atas alasan bahawa ia adalah satu moral policing yang tidak perlu di hak peribadi, yang tidak boleh dimasuk campur oleh negara. Jadi ini antara perkara-perkara yang kita khawatir. Sekiranya perkara ini dibenarkan berlaku, maka kita tidak ada beza, tidak ada gunanya perkara 3 Perlembagaan Persekutuan mengatakan Islam bukan sekadar agama rasmi tetapi agama bagi persekutuan. Kita kena mansuhkan perkara 3 Perlembagaan Persekutuan sekiranya kita subscribe kepada tuntutan-tuntutan yang dibuat oleh Komango itu sendiri. Bolehkah saya katakan bahawa misi kumpulan yang akan dibarisi oleh Ustaz dan juga Datuk sendiri bila pergi ke Geneva adalah misi untuk menyelamatkan maruah agama dalam negara? Kita berhimpun, kita kumpulkan NGO-NGO Islam ini atas kesedaran kita untuk membantu tadilah menyelamatkan hal yang berkaitan dengan agama kita, kedudukan agama, kedudukan Islam dalam perlembagaan, kedudukan Islam secara umumnya. Kerana kalau kita lihat antara tuntutan-tuntutan yang dikemukakan oleh Komango ini, tuntutan yang cukup berbahaya kepada akidah kita. Saya bacakan sendiri dengan izin.
Salah satu daripada tuntutan itu adalah Malaysia dituntut untuk menandatangani dan memeterai ICCPR. ICCPR ini adalah International Covenant on Civil and Political Rights. Dan dalam international atau International Covenant on Civil and Political Rights ini, salah satu daripada klausa yang terdapat dalam tuntutan itu adalah the committee observe, dengan izin, the committee observe that the freedom to have or to adopt a religion or belief necessarily entails the freedom to choose a religion or belief, including the right to replace one's current religion or belief with another or to adopt atheistic views. Ini adalah satu tuntutan yang boleh mengajak kepada menularnya gejala murtad, sebab antara yang dituntut di sini adalah termasuk kebebasan untuk seseorang itu menukar agamanya yang ada sekarang ini. Jadi kalaulah ini diakui kemudiannya nanti oleh pihak-pihak yang tertentu, maka ianya akan mendatangkan kesan yang cukup berbahaya kepada kedudukan Islam, umat Islam khasnya, kerana ini akan memberikan laluan kepada pemurtadan yang boleh berlaku secara berleluasa. Juga tuntutan Malaysia dipaksa untuk tunduk kepada kandungan di dalam prinsip-prinsip Yogyakarta 2006. Apa itu prinsip Yogyakarta 2006? Iaitu adalah prinsip yang memberikan kebebasan mutlak kepada mereka yang mempraktikkan amalan seks sonsang, LGBT dan sebagainya. Dan ini mereka sedang mempromosikan ini dengan begitu hebat. Kita sudah pun mengadakan beberapa komunikasi dengan beberapa NGO di luar negeri, NGO-NGO Islam dan juga rakan-rakan kita di luar negeri. Baru sebentar tadi saya mendapat maklumat daripada Geneva. Dia kata isu LGBT ini isu yang memang sekarang ini diperjuangkan habis-habisan oleh kumpulan ini. Dan kita amat prihatin kepada isu ini supaya jangan ianya menjadi wabak di dalam negara kita, sebab saya nak tunjukkan di sini. Ustaz simpan dulu gambar ini. Yeah. Kita akan berehat seketika sebab gambar ini bakal mengejutkan seluruh penonton yang sedang menonton bicara pada malam ini, khususnya beberapa yang penting para penonton. Kita akan dedahkan lagi banyak selepas ini bersama dengan Ustaz Hassan dan juga Datuk Zainul Rijal, dan jangan ke mana-mana, kita terus menonton bicara di TV Al Hijrah. Kembali ke pentas bicara, kita sedang membicarakan persoalan musuh perlembagaan negara. Baik Datuk, saya difahamkan pagi tadi telah keluar keputusan rayuan di Mahkamah Rayuan berkaitan kes kalimah Allah. Ya. Apakah keputusannya dan adakah kes ini akan pergi lanjut ke Mahkamah Persekutuan ataupun mungkin ke Mahkamah Antarabangsa barangkali? Datuk. Okay, pada 31 bulan Disember 2009 di Mahkamah Tinggi, Mahkamah Tinggi telah memutuskan bahawa gereja Katolik boleh menggunakan kalimah Allah di dalam publication, di dalam penerbitan mereka, di Herald Weekly Catholic tersebut. Tidak berpuas hati dengan keputusan yang dibuat oleh hakim di Mahkamah Tinggi ini, pihak kerajaan dan juga majlis-majlis agama Islam negeri-negeri, juga Persatuan Cina Muslim Malaysia telah pun merayu kepada Mahkamah Rayuan. Dan pagi tadi Mahkamah Rayuan telah membuat keputusan bahawa keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Tinggi pada 31 Disember 2009 tersebut adalah diketepikan, dan rayuan pihak kerajaan untuk mengenepikan ini dibenarkan. Jadi kesan daripada penghakiman di Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan tadi adalah pihak gereja tidak dibenarkan di dalam penerbitan mereka menggunakan kalimah Allah tersebut. Dan mengikut sistem perundangan kita, dari Mahkamah Tinggi kita buat rayuan ke Mahkamah Rayuan, dan ada level satu lagi iaitu untuk merayu ke Mahkamah Persekutuan. Tetapi untuk merayu ke Mahkamah Persekutuan, orang yang ingin merayu tersebut perlu mendapat kebenaran daripada mahkamah terlebih dahulu. Leave to appeal. Apabila leave tersebut, kebenaran tersebut diberikan, barulah boleh merayu. Dan tempoh apa lama, Datuk? Mereka perlu memfailkan permohonan tersebut dalam tempoh 30 hari daripada hari ini, sebab keputusan pada hari ini. Jadi kalau mereka mendapat kebenaran untuk merayu, barulah boleh merayu ke Mahkamah Persekutuan. Dan Mahkamah Persekutuan ialah mahkamah apex, mahkamah tertinggi di Malaysia. Tidak boleh dibawa ke luar negara. Keputusan dia akan jadi binding precedent.
Ya, benar. Kalau pada satu ketika dulu kita mempunyai Privy Council, tapi sekarang ini telah dimansuhkan. Jadi apa-apa keputusan daripada Mahkamah Persekutuan adalah bersifat muktamad di peringkat Malaysia. Jadi bolehkah kalau dia bawa tuntutan kalimah Allah ni ke Geneva barangkali?